Red. Yellow. Purple. Blue. Green. Green. Gray. Pink. Red. White. Yellow. Red. Gray. Yellow. Blue. Green. White. Pink. Purple. Orange. Blue. Black.
Red. Green. Yellow. Pink. Red. Red. Yellow. Yellow. Pink. Pink. Green. Green. Blue. Blue. Purple. Purple. Gray. Gray. Orange. Orange. White. White. Black. Black. Red. Blue. Pink. Orange. Green. White. Black. Gray. Purple. Yellow.